Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wa salatu wa salamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian Alhamdulillah Hari ini kita Kembali ke surah Hud Hari ini kita nak ulang balik ayat yang kita baca semalam Sebabnya kita baru baca satu ayat semalam, uh, Ataupun kita baru terjemah satu ayat dan ada beberapa lagi ayat. Tu pun uh, nak sebut lagi pada ayat 109 tu uh, ada lagi kita boleh sebut. Uh. Baik kita baca dulu. <tuh> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أشهد أن لا بسم الله الرحمن الرحيم فلا تك في مريه مما يعبد هؤلاء ما يعبدون الا كما يعبد اباؤهم من قبل وانا لموفوهم نصيبهم غير منقوص ولقد اتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمه سبقت من ربك لقضي بينهم وانهم لفي شك منه مريب وان كلا لما ليوفينهم ربك اعمالهم انه بما يعملون خبير فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَمَن تَابَ مَعَكَ وَلَا تَطْغَوْا إِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ ولا تركنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من اولياء ثم لا تنصرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين Puji dan syukur الله سبحانه وتعالى wa ta'ala Tuhan sekalian alam Selawat atas nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda para sahabatnya dan para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat alhamdulillah hari ini kita sambung tadabbur kita pada ayat surah hud ayat 109 Itulah firman Allah Subhanahu wa taala fala takufi miryatim mimma ya'budu haula. Jangan engkau merasakan ragu pada apa yang disembah selain dari Allah. Yakni sia-sianya sembahan mereka tu jangan ragu. Ha, jangan ragu. Bila kita tengok tu kita kena yakin bahawa Islamlah agama yang benar. Musim sekarang ni ada orang tak bagi kita kata kita je benar ha, jangan kata kita je benar orang lain pun benar juga betul kalau itu pendapat berdasarkan pendapat kita dipanggil ijtihad kalau benda tu ijtihad tak tak boleh kata orang betul tak boleh kata orang salah tak. tapi kalau benda tak boleh kata kita betul orang salah tak tapi kalau benda tu berdasarkan dari Allah memang betul lah tak boleh nak kata uh, tak nak kata kita je betul tak al-haqqu min rabbik kebenaran dari Allah jadi orang kata eh, nanti kan orang lain berasa hati pula ha. dia kata Tapi takut nanti apa kata agama lain bila kita kata macam tu ha, nanti dia berasa dia apa lagi kecil hati ke dia rasa kita ni macam memperlekehkan dia ke ini bukan soal kita nak bincang perasaan manusia dah. Ini kita nak bincang tentang apakah kebenaran yang datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan jangan cabut jangan cabut. Abi nak ngajar. Nanti nanti nanti. Lepas ni Abi bagi. Jadi ini soal kebenaran dari Allah, kebenaran dari Allah. kebenaran dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita mesti firm dalam bab akidah ni mesti firm maknanya teguh di atas akidah teguh di atas aqi angkid. akidah bahawa hanya Islam agama yang benar selain Islam adalah agama yang batil ya. walaupun kita terpaksa berdepan kita ni baru duk fikir apa perasaan orang kafir Nabi SAW bukan setakat apa fikir tu hak dia dakwah tu pak saudara dia Bukan setakat kecil hati lagi tak Mereka akan senjata Kalau ada Nabi Mereka anaya Nabi SAW Tapi apakah Nabi SAW Duduk layan dia ne? Waddu lautudhinu Fayudhinun Mereka Kalau boleh mereka memang nak Nabi Muhammad ni Melemah lembut dengan mereka Jangan ganggu mereka biarlah Tak sehingga mereka boleh mari deal dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu tahun kami ikut agama kamu, satu tahun kamu ikut agama kami. Sehingga turun ayat Quran, kul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun wa la antum 'abidu ma a'bud. Wa la ana 'abidu ma 'abadtum wa la antum 'abidu ma a'bud. Lakum dinukum waliyadin. Border lain, aku ada agama aku, kamu ada agama aku, kamu. Aku tak akan sembah apa yang kamu sembah Sebagaimana kamu pun tak akan sembah apa yang aku sembah Dua kali Nabi SAW diperintahkan sebut Oh nanti kita potong Lakum dinukum waliyadil bagi, bagi kamu agama kamu Bagi aku agama aku Iya hmm. Sakit Sakit Gimana ingat Abdullah? Eh, ikat mama. Okay. Eh, cepat. Eh, habis nak ngajar. Baik. Jadi, itu maksudnya kita mesti firm dalam soal aqid, aqidah. Biar ha. orang kita lah ni, dia daripada soal aqidah, dia bawa kepada buddha, ha, budaya. Ni budaya orang Hindu, ni budaya orang Cina, ni budaya bukan, dia kata ha, apa yang mereka lakukan itu bukan dari agama mereka. Yang sebenarnya, Benda tu agama, cuma mereka tu dah jadi budaya. Ha, contoh kita kata, uh, kalau kita kata uh, tarian singa, eh, jangan lalu ke depan kamera tu. Lawak lah, ni, kalau basik tak apa lah, awak besar dah. Ah, Ha, ke belakang ada. Kan ada. Baik, hari ni banyak iklan sikit. Orang online kita tak nampak apa kejap-kejap ustaz ni cakap masuk benda lain hari ni Campur. ya. campur-campur kita back to the point kita hari ni mereka yang dulunya agama syirik mereka sendiri pun dah tak jadi bukan tak jadi mereka dah lupa kepada agama mereka tetapi sebahagian dari amalan agama mereka sudah jadi budaya mereka Jadi orang kita pun apa tu sebenarnya budaya dia je. Okey. Bagi contoh kita sebut tarian singa. oh, apa dia apa budaya. Dia ada asas kepada tarian tu ada kepercayaan dia. Naga dia, jaga dia, begini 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 kepercayaan dia. Santa Claus topi topi merah baju senta. asas dia ada kepercayaan bukan saja-saja dia buat oh budaya kita gini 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 kita buat suka-suka tak asas dia kepercayaan kepada seorang pastor seorang paderi dia yang mati dianggap keramat dianggap wali kemudian hari mati dia jatuh pada awal Disember Kemudian mereka pula sambut pula hari Christmas pada 25 Disember. Tu pun asal 25 Disember adalah perayaan kepada dewa uh, Tuhan orang Greek. Bukan kerana Nabi Isa sangat sebab Nabi Isa bukan lahir musim sejuk. Kita dah sebut dah sebelum daripada ni. Jadi dia blend sekali kepercayaan dia kepada Pedri Santa ni. Jadi Akhirnya disambut sekali dengan Merry, Merry, Christmas Tetapi kepercayaan kepada wali dia ni Sehingga budak-budak anggap Kita nak minta sesuatu Mintalah dengan Santa ha, Jadi dia malam Christmas Dia tunggu hadiah daripada Santa Claus Dia bukan budaya Dia ada asal-usul kepercayaan akidah Tapi mari kita Tak apalah budaya je Soal agama kita kena firm. Pasal apa? Di hujung ayat ni kita ada perintah Allah, wala tarkanu ilal ladhin zalam. Jangan kamu cenderung dan redha kepada orang-orang yang zalim. Zalim di sini ada dua maksud. Satu, zalim pada hak manusia. Tapi yang lebih besar lagi ialah zalim pada hak Allah, iaitulah jangan cenderung kepada amalan-amalan syirik. Eh? Ini ke belakang, ke belakang, ke belakang. Ha, Panggil dia. Jangan cenderung kepada amalan-amalan syirik Baik ha, cerita, Kalau cerita buat tu memang kita panjang Tapi kita nak tekankan soal Bagaimana kita mesti firm dalam bab angki aqid, Akhidah. Tapi kalau soal budaya dia Kalau dia nak makan Nak makan ramah-ramah Bak makan Betul-betul yang budaya Maknanya Dia ni kalau tahun baru Cina dia makan ramai-ramai. Makanlah. Tak ada masalah. Sebab kita tahu makan ni tak ada kaitan. Misalnya sekadar-sekadar dia nak makan ramai. Kita pun kalau raya kita pun kita makan ramai-ramai. Tapi kalau ada unsur kepercayaan di situ. Tak boleh. Okey. Jadi sebab tu kita mesti teguh dalam soal. Akidah. Kita mesti soal, teguh dalam soal akidah. Baik, dalam bab ni seterusnya Allah Taala kata, "Ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'uhum min qabl." Apa yang mereka sembah sama dengan apa yang nenek moyang mereka dulu sembah. Nenek moyang ni merujuk kepada agama-agama sebelum daripada ataupun sebelum kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah agamanya kaum Nabi uh, Nuh, kaum Nabi Uh, Salih, Saleh, kaum Nabi Shu'aib, kaum Nabi-Nabi yang telah kaum mereka yang telah diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sama je wa inna lam wafuhum nasibahum ghaira manqus sesungguhnya kami akan menyempurnakan bagi mereka bahagian mereka yakni dari azab ghaira manqus tidak akan dikurangi mana tidak dikurangi itu macam mana Walaupun sekarang ni kamu tengok mereka tu santai, tidak diazab, tapi nanti sama juga kesudahan mereka dengan yang telah diazab, diazab. Kamu tengok apa yang berlaku kepada kaum Nabi Syuaib? Hancur lebur. Pekikkan suara yang menggerunkan Bumi digoncangkan. Turun hujan batu dari langit. Walaupun kita tak tengok benda tu berlaku zaman ni, tapi ketahuilah Allah Ta'ala kata Wa inna lamuafuhum nasibahum Kami akan sempurnakan bahagian mereka Yang ini azab Ghaira manqus Tidak akan dikurangi Habis itu bila? Hari kiamat sama je Sebagaimana orang dulu diazab, mereka juga akan diazab. Cuma lah ni Allah Ta'ala bagi tangguh saja kepada mereka kerana kita hari ini hidup dalam umat yang terbaik kerana kita sebahagian daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, jadi sebab tu dalam bab uh, kesyirikan ni kena hati-hati. Walaqad atainaa Musa al-kitaba fahtulifa fi dan janganlah engkau merasa bimbang wahai Muhammad kepada keingkaran kaummu Kerana sesungguhnya kami telah memberikan kepada Nabi Musa kitab Taurat Lalu berlakulah pertentangan mengenainya Pertentangan mengenai mengenainya Jadi ada yang beriman ada yang tidak beriman dengan Nabi Musa yang tu memang dah berlaku Jadi Nabi SAW jangan bimbang tentang Urusan manusia khilaf daripada uh, Al-Quran Jadi bukan bimbang dari sudut maknanya Jangan sampai Nabi ni keluh kesah Kerja Nabi hanya menyampaikan Yang memberi hidayah adalah Al Allah Tapi usaha tu kenalah ha, nah, nah. Ada orang Dalam bak da'wah ni kan Ada orang bagi perumpamaan kita dalam berdakwah ni memang ujian dia berat macam orang bertinju orang yang masuk gelanggang tinju sebagaimana dia menumbuk dia kena bersedia untuk ditumbuk orang yang masuk gelanggang tinju ni dia kena tum tumbuk bersedia meninju dan ditinju baru nama gelanggang terak Lepas tu bila dia kena tinju, dia tak boleh give up, dia kena tinju lagi. Tengok siapa menang, siapa kalah. Begitulah juga dalam urusan dakwah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu dalam gelanggang dakwah sayaktuluna wayuqtalun. Sebahagian daripada para sahabat dulu mereka pergi, mereka membunuh dan terbunuh. Bukan setakat tinju lagi dah. For kita ni urusan dakwah kita masih atur, Kalau Syekh saya kata Orang Malaysia ni dakwah dia lembut sangat <laughs> Lembut Maknanya apa? Kita baru cakap tentang Islam Orang condemn sikit kita pun diam Tak cakap apa Soal-soal kalau kita ibarat gelanggang tinju ni Masuk dalam gelanggang tinju Kita tumbuk sekali Orang tu pun tumbuk sekali lagi Kita pun cuk-cuk-cuk-cuk-cuk give up Lepas tu keluar Aku dah tinju dah dia Kita dah bagi tahu Padahal baru kita tinju sekali kena kena tinju anu sakitnya sakitnya. Gitulah kita dalam urusan dakwah. Lembutnya kita dalam dakwah. Orang lain sampai nyawanya, nyawa melayang. Ne, pendakwah di Filipina ditembak. Pendakwah di Afrika ditembak. Dicaci, dicela tu biasalah. Waktu a uh, apa tu pengarang kita uh, izharul haq tu uh, apa dah nama dia Allah uh, zahir il eh tu, tak ingat dah nama pengarang dia tu hak lawan syiah lawan berelwi di di Pakistan eh? mati kena bom hancur <tuh> <tuh> Maulana Ihsan Ilahi Maulana Ihsan Ilahi Ma Mati kena bom ne? makna Allahu Akbar orang lain begitu kita ni baru eh tas ni eh, tas sedawah apa uh, di gini macam kena tumbuk pek kena tumbuk aduh, aduh sakit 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 aku kata sorry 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 tak nak dah baru nak sebut Islam ya agama yang benar selain daripada Islam ada agama batil uh, tak boleh sebut nanti apa perasaan pula sensitiviti agama Ya salam tuan-tuan Kita dakwah Umat tu dakwah Kita mesti mengajak orang kepada agama Allah Subhanahu wa ta'ala Orang tak saya terima itu terpulang no. Orang tak saya terima itu nak macam mana Allah Ta'ala kata Nabi Musa lagi orang tolak Nabi Muhammad punya orang tolak Walau la kalimatun sabakat mir rabbika la qudhiya bainahum dan kalaulah tidak kerana telah terdahulu kalimah ketetapan dari Tuhanmu untuk menangguhkan hukuman ke suatu masa yang tertentu tentulah atau nescaya dijatuhkan hukuman azab dengan serta merek, serta kepada mereka kita ni adalah kerana apa Allah Azza wa Jalla memberikan satu ketetapan bahawa dia tidak akan mengazab nabi umat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana umat terdahulu kalau tidak kerana ketetapan tu apa yang telah melimpa umat-umat terdahulu sampai dah kat kita sebab apa dosa-dosa umat terdahulu ada pada umat sekarang ok orang kita ni tegu dan siapa tegu semalam saya baca cerita seorang lelaki di Malaysia ni minta visa nak keluar negara dua tiga kali beberapa kali banyak kalilah dia minta visa kebenaran keluar negara nak ziarah teman lelaki dia nah baca berita tu. lepas tu baca berita tu nah teman lelaki dia hak minta ni lelaki juga Uh, kali imigresen tak bagi tak bagi tak bagi banyaklah alasan alasanlah sekali ya uh, permohonan anda tidak diluluskan alasan ada mohon uh, mohon bertaubat segera mohon segera bertaubat oh jadi isu dia tak puas hati benda ni <laughs> masuk-masuk berita ke apa ha uh, nak teguh hak tu pun kadang-kadang siapa perekat kita dalam soal kebenaran kita jadi tu kira berani dah tu pengawal imigresen tu boleh mohon segera bertaubat tu kira berani dah tu ha, berapa ramai orang boleh buat macam tu ha, dia jarang kita nak kata aslim taslam bertaubatlah kamu kepada Allah saya sebut cerita malam ayah saya kata pagi-pagi antara doa dia jiran-jiran biar -jiran, solat dan sebagainya pasal apa? pasal kita tak mampu nak ketuk rumah jiran-jiran kita pun kita tak mampu apa kau orang lain? Kau kurang, kurang Tidak tangan Ya Allah Bagilah petunjuk kepada jiran kami Para sahabat kami Saudara mara kami Siapa yang tak solat tu kita sebut nama dia Jadikanlah dia orang yang solat. Kita dalam gelanggang dakwah Hak tu pun kita tak mampu Hak tu kata tu Orang tak tumbuh Orang jetik Aduh Keluar gelanggang terus Lepas doa dia aku dah bagi tahu dah aku dah dakwah dah. Dia tak dengar. Padahal kita baru kena jetik baru. Wa inna wa innahum la shakkim min humurib. Sesungguhnya mereka masih menaruh perasaan ragu-ragu terhadap kebenaran al-Quran itu. Lalu Allah Subhanahu wa taala kata, وَإِنَّ كُلَّ لَمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ dan sesungguhnya tiap-tiap seseorang tiap-tiap seorang akan disempurnakan oleh Tuhanmu balasan amalan mereka ya Allah ha ni hak kita takut ne? kita tahu kadang-kadang kita ni kita tahu kita tu hidup dalam ke kekurangan kesalahan Duk tengok seolah-olah depan mata. Nah. Orang munafik dia tak tengok dosa gitu. Orang munafik ni dia dah sebut hadis seperti lalat hinggap di hidung. Lebih kurang tepuh tepuk lalat hilang hilang hilang. Tapi orang mukmin bila dia tengok dosa dia rasa macam gunung yang menimpanya. Beratnya. Sehingga sifat mereka senantiasa beristighfar beristighfar. Pasal apa? Ni dia tahu. Wa inna kullan setiap orang tak kira baik ke buruk dia akan disempurnakan balasannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan amalan mereka. Wa innahu bima ya'maluna khabir. Sesungguhnya Allah amat mendalam pengetahuannya tentang apa yang mereka kerjakan. Okay. Lalu Allah Subhanahu wa taala kata, "Fastaqim kama umirta wa man taba ma wa la tatghaw." Oleh kerana itu hendaklah engkau wahai Muhammad senantiasa tetap teguh di atas jalan yang benar. Tetap teguh ni bahasa kita kita panggil apa? Fastaqim istiqamah. Jadi Allah Taala kata istiqamahlah, jangan lalu depan Abdul Aziz. Jangan lalu depan. Jadi, ke amal Fastaqim istiqamahlah. Nanti sini. Bareng sini. Bareng. Fastaqim. yakni istiqamahlah. Di atas jalan yang benar. Sebagaimana yang diperintahkan kepadamu. Jadi, itu perintah daripada... Allah Subhanahu Wa Taala agar istiqamah. Hak ni hak payah. Ha, hari ni macam kita hak jung ngajar lagu tu juga sama je. Kita ni bukannya mengajar tu mana sebutnya kita lebih baik daripada orang mengajar tak. Melainkan ini adalah orang panggil diskusi. Kita sama-sama baca, sama-sama bincang. Nah, yang mengajar tidak lebih baik daripada yang mendengar boleh jadi yang lebih baik yang mendengar lebih baik daripada yang mengajar. Cuma nyu kita kata sama-sama kita saling mengingatkan. Sebab apa? Sebab istiqamah ni benda berat. Payah. Ne, eh, payah. Kita nak istiqamah ni, Allahu akbar. Nak jaga solat sunat rawatib. Qabliyah subuh. Hak tu tu hak kira hak hak zahir dah tu. Hak mana hak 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 orang panggil menempel pada benda yang wajib apatah lagi kalau benda sunat yang tidak menempel lagi jauh nak mana kalau kita kita ni kalau nak semayah sunat qabliyah lah contohnya lagu-lagu mana pun memang kita pakai pakai yang solat ada memang kita dah ada wuduk dah sebab memang kita nak semai fardu jadi kita pun alang-alang dah nak semai fardu semai sunat dulu tak. Pasal sunat yang menempel dengan wajib. Ringanlah bagi kita. Hal tu pun payah dah. Apa tak lagi kalau sunat yang tidak menempel. Nak semayah duha, istiqamah. Hai. Nak semayang malam, istiqamah. Nak bangun semata-mata. So, semayah terawih. Pasal dia menempel ne dengan isyak, ramai orang semayang Cuba kalau semayang terawih tu, pukul 12 malam. Tak menempel dengan yang fardu. <laughs> Berapa ramah nak bangun da. Maknanya apa? Istiqamah tu berat Doakanlah kepada Allah subhanahu wa ta'ala Agar Allah subhanahu wa ta'ala Menjadikan kita ni istiqamah ni Allah jaga kita Ya ya hayu ya qayyum Berahmatika astaghith Aslih li sya'ni kullahu Wala takilni ila nafsi Tarfata'in Perelokkanlah urusan hidup kita Ya Allahumma inna nas'alukal al huda Wa tuqa wal afafa wal ghina Ya Allah anugerahkanlah kami ne, uh, in, Hidayah dan ketakwaan Wal'afaf Yang ini nak jaga diri dan juga Rina, kekayaan dalam jiwa Jadi kita minta dengan Allah Agar Allah ni tetapkan Ya muqallibal qulub Thabbit qulubana Ala dinika wa ta'atik Wala tatgaw Kemudian Allah Ta'ala kata Ya, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Ya. Dan hendaklah orang-orang yang rujuk kembali kepada kebenaran juga kamu juga berbuat demikian. Okey, kama umirta wa man taba ma'aka. Begitu juga orang yang bertaubat bersama kamu kena istiqamah. Kamu wahai Muhammad istiqamalah sebagaimana diperintahkan. Begitu juga orang-orang yang lain yang mengikut kamu yang bertaubat pesan kepada dia istiqamahlah wala tatghau dan janganlah kamu melampaui batas hukum-hukum Allah. Innahu bima ta'maluna basir sesungguhnya Allah Maha melihat akan apa yang kamu kerja kerjakan. ولا تركنوا الى الذين ظلموا Ayat famous ni dan janganlah kamu cenderung kepada orang-orang yang berlaku zalim oh, ayat ni dulu di pentas ceramah ni banyak orang baca ni ah. siapa lah ni orang pula kata mana dulu ayat hok baca tu tak ada dah ni <laughs> ada kata gitu ayat tu tetap ada hok baca pun tetap baca Cuma kefahaman kita tu bagaimana? Allah Ta'ala kata wala tarkanu jangan cenderung. Cenderung ni masuk macam mana? Mudahana waridha. Maknanya lembut hati dan redha. Itu tu masuk cenderung. Lembut hati dan redha. Jangan kamu cenderung إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا Kepada orang-orang yang zalim Zalim di sini Siapa yang dimaksudkan dengan zalim? Pertama Jangan cenderung kepada kezaliman Iaitulah kesyirikan Orang zalim nombor satu sekali Adalah orang yang zalim dengan Allah Macam mana dia boleh zalim dengan Allah? ialah dia berbuat syirik menduakan Allah Subhanahu wa taala maka jangan kamu cenderung kepada orang-orang yang zalim macam tadilah kita sebut cenderung hati orang kita ni pakai topi satan kelas dia pakai juga ikut je ni. Gak gapo lagi perbuatan-perbuatan syirik hak lain dia pun ikut kalau tak ikut pun Mereka lembut hati dengan orang-orang yang zalim Orang yang valim, orang, orang syirik Bukan lembut hati dari sudut kita bermuamalah dengan mereka Tak boleh, tak boleh bermuamalah Tapi kesyirikan mereka Kita bermuamalah kerana manusiawinya mereka Kerana atas sifat manusia Humanity, betul? Boleh buat Tapi humanity pun tidak boleh cross the border apa border dia? Agama. Humanity kita ada batasan dia. Selama dia tidak melanggar hak Tuhan. Kita berbuat baik kepada dia selama kita tidak melanggar hak Tuhan. Tapi kalau sampai kepada hak ketuhanan, maka kita kena dahulukan hak Tuhan. Wala <tuh> tarkanu Hatta jangan kamu cenderung kamu sayang kepada orang kafir lebih daripada kamu sayang kepada seorang muslim Mentang-mentanglah orang muslim tu dia ni tak baik Adalah kekasak, kes, kekurangan dia Kekurangan dia Kesalahan dia Mentang-mentanglah dia ada salah Kamu sayang kepada orang kafir lebih, lebih daripada sayang orang Kalau salah orang muslim ni Belum sampai ke tahap syirik Dia masih ada hak kasih sayang Sebagai seorang muslim Wala tarkanu ila alladhina zalamu Zalamu yang kedua adalah umum Zalim pada hak manusia Sama ada orang ni muslim ataupun kafir Jangan cenderung hati kepada mereka Orang muslim yang zalim Jangan cenderung hati Cenderung hati pada kezaliman Tapi kasih sayang sebagai seorang muslim Masih ada cenderung hati jangan cenderung kepada kezaliman para ulama dulu bila pemimpin-pemimpin buat zalim mereka tidak setuju kezaliman tapi mereka tidak cabut ketaatan dari pemerintah Imam Ahmad bin Hanbal kena penjara tapi dia tak cabut ketaatan daripada pemimpin pasal apa pasal dia tidak redha dengan kezaliman tapi dalam masa yang sama dia tak buang rasa kasih sayang sesama muslim nilai ketaatan tu kena masih ada lagi dan jangan sampai kita tengok Ka'ab Ibn Malik radhiyallahu anhu apabila dia ni dipulau oleh orang Islam kerana dia tak pergi perang tabuk dia dipulau oleh orang Islam Nabi SAW tak berkata-kata dengan dia Dan semua orang Islam Tak berkata-kata dengan dia Dia hidup terasing Saat itu Orang Rom tahu Datang satu surat Surat dari Rom Datanglah kepada kami Kami akan layan kamu Sebagai orang yang uh, Baik dan mulia lah Apa dia buat? Dia koyok surat tu musurat ni Musibah yang lebih besar Daripada apa yang aku aku terima setakat orang Islam tak cakap dengan aku tu Okey lagi tapi kalau aku pergi dengan kepada orang musyrik itu lebih besar musibah dia jadi wala tarkanu ila alladhina zalamu ada dua maksud pertama jangan cenderung kepada kesyirikan yang kedua bahasa kita lah kesyirikan yang kedua jangan cenderung kepada kezaliman kezaliman ni semua sama ada kezaliman daripada kalangan orang muslim atau kezaliman daripada kalangan orang muslim tapi jangan sampai hati kita melebihkan orang kafir daripada orang islam jangan eh? kita bimbang apa fatamassakumun nar nescaya kamu akan di bakar oleh api neraka. Kerana apa? Kerana Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya' ba'dhum awliya'u ba' u. wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu walak kepada orang Yahudi dan Nasrani. Walak juga tak setia kepada orang kafir pun kita panggil walak juga bukan kepada parti politik je kita panggil walak orang Islam kalau hatinya tak setia kepada orang kafir sama juga istilah dia walak juga ya ayuhalladzina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya jangan kamu ambil yahudi dan nasrani sebagai orang yang kamu tak setia kepadanya ba'duhum awliya uba'duhum siapa yang tak setia mereka adalah pemimpin kepada sebahagian mereka yang pelindung kepada sebahagian yang lain wa may yatawallahu minkum siapa yang berwalak kepada orang kafir di kalangan kamu fa innahu minhum maka dia termasuk kalangan mereka jadi ayat ni bahaya ayat ni berat ni waktu kita dalam soal agama kena firm tak apalah biar orang kata kita ni oh kerahnya dia kita bukan soal keras tapi nak jaga agama ni memang kena perjuangan kita keras-keras kita tu istilah saya sebut tadi baru jetik baru tak ada lagi orang Islam pak kita ni angkat pedang tak ada baru kita kata saya nak jaga agama kita pun orang dah panggil syadiknya dia Oh, Allah oh, syadiknya syadik tu bahasa kita kan? kerah lah baru nak jaga agama soal tu baru tak ada kata nak pergi angkat senjata siapa yang kita akan lawan dia tak ada kita sekadar apa nak jaga agama kita maknanya apa kalau amper perayaan orang non muslim perayaan orang kafir Yang ada padanya unsur-unsur syirik kita berlepas diri daripadanya baru setakat tu je baru apa kata oh kau gah dia Nek, jangan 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 jang. sikit lagi sikit je lagi 10 minit 5 minit 5 minit Sabar. Wa ma lakum min dunillahi min awliya? Sedang kamu tidak ada sebarang penolong pun yang lain dari Allah dari Allah. Eh? Sedang kamu tidak ada sebarang penolong pun yang lain selain dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kamu diazab oleh Allah di neraka, tak ada orang yang boleh tolong kamu. ثم لا تنصرون dan kamu dengan sebab kecenderungan itu kamu tidak akan mendapat pertolongan itu bila sampai ke akhir akhirat orang-orang yang kamu cenderung kepadanya di dunia dulu tidak akan dapat menolong kamu sedikit kamu tak setia sangat kepada dia di dunia sampai hari akhirat tidak ada apa yang boleh menolong kamu daripada azab Allah Baik. Hmm. Wa hadzal qawlu hasan katanya. La ay la tasta'inu bidh-dhalama fatakunu ka'annakum qad raditum bi a'malihim. Hatta disebut jangan kamu minta pertolongan dengan orang-orang yang zalim. Yakni Ya, jangan kamu minta pertolongan dengan al-kuffar Waktu Nabi SAW dalam ber, berjihad ataupun berperang Nabi SAW tidak minta bantuan daripada orang-orang yang kafir okay. Ay laisa lakum min dunihim waliyyun yunqidhukum wala nasir yukhlisukum min adhabi ada, tidak ada orang pun boleh menolong kamu daripada azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala jaga agama kita, jaga akidah kita, jaga keimanan kita, jaga akhlak kita, jaga tutur kata kita sehingga kita tetap di atas ajaran atau agama Islam kerana tergelincirnya seseorang pada perkataan dia sekalipun kecenderungan hati sudah cukup untuk Allah Subhanahu Wa Taala menentukan kepada dia apa yang Allah Taala tentukan. Dan semoga Allah menetapkan hati kita. Rabbana la tuzir qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika wa ta'atik aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum السلام عليكم ورحمه الله وبركاته